Kita betul. One. Pandai. Pandainya. One octopus. Tunggu kakak kira kan. Wow, banyaknya. Kira dulu sayang. No, adik. Kan cakap no. Tengok. Yeay, good job kakak. Gita. Gita. Good job. No, ada kakak punya. Okay, next. Aafiyah. Adik. You. G. Tug. Adik. Tak. Mohon maaf lah. Wow, ini apa? A. Car. No, cat. C. B. C. Okay, adik sebut. A. B. Cab. Cab. Cakap cab. Adik, cab. M. R. R. A. R. Ayah. M. Ram. Ibu mana ayah? Ayah mana? Betul. Pandainya. One octopus. Tunggu kakak kira kan. Wow, banyaknya. Kira dulu sayang. No, adik. Kan cakap no. Tengok. Yeay, good job kakak. Gita. Gita. Good job. Tak. Kakak punya. Wow. Okay, next. Aafiyah. Adik. You. G. Tug. Adik. Tak. Mohon maaf lah. Wow, ini apa? A. Car. No, cat. C. B. C. Okay, adik sebut. A. B. Cab. Cab. Cakap cab. Adik, cab. M. R. R. A. R. Ayah. M. Ram. Ibu mana ayah? Ayah mana?